Razin, Muhammad Syamil Aiman, Muhammad Alif Ashraf, Muhammad Izzuddin, Muhammad Adam, Ahmad Hazim Firdaus, Ikhwan Irfan, Muhammad Afiq Izzuddin, Muhammad Akil Ikhwan, Muhammad Syah Adam dan Muhammad Syafiq Iqmal. Manakala pemain temeluh kita ada Amirul Hakimi, Muhammad Rabu Ramdhani, Muhammad Farhan Syafi, Muhammad Afiq, Muhammad Syarul Nizam, Muhammad Fahimli, Hari Anak Temaga, Muhammad Afiq Koyum, Muhammad Luqman Nul Hakim, Irfan Zulkarnain, Muhammad Ziyad Wajdi, Muhammad Isyamuddin. Sabar doh. Bagi makan, kerja malas. Sorry bang. Bentaran buat pasukan Banda RC. Tua tu dah craving ah. Bahkan sebelah kanan sepakan lepas pula memberikan skram buat pasukan Panda RC. Yang pertama buat pasukan Temeluh RC. Nokon boli. Lepas bola daripada genggaman. Melakukan try. Sayang. Kali sayang. Tujuh Yal. Buat pasukan Panda RC dicepatkan keluar berikan buat pasukan Panda RC. Panda tu daripada pasukan Panda RC bila terus saja berjaya dikeluarkan. Muhammad Afiq Izzuddin bin Muhammad Adnan. Dalam buat Temeluh RC.
kepada pemain agensi nombor 24. Hari ini try yang berjaya. Muhammad Afif Koyum. Try yang pertama. Pribadi beliau. Pusat berjaya dilakukan. Memberikan skram buat pasukan Panda RC. Separuh masa yang pertama. Keputusan semasa Temeluk RC 7 Manda RC 0. By leveraging the unique strengths of our counterparts, we provide a full spectrum of services and facilities such as marine repair and maintenance in compliance with the current standards of safety and quality. Transition towards a greener energy mix and a low carbon and resource efficient economy. Thank you.
keluar. Diambil dan terus memberikan try yang ketiga. Untuk makluman, pada hari ini ada jualan baju for free, jebat kopi, nasi kukus ayam dara, ayam goreng di belakang Astaka. Bakat support kan? Jom mana? Dalam suara. Untuk makluman, pada hari ini ada jualan baju profi, jebat kopi, nasi kukus, ayam dara dan ayam gunting tu yang ngamu. Tidakkan Astaka. Lokasi
post. Muhammad Luqman Nur Hakim bin Muhammad Nur. Try yang keempat buat pasukan Temerloh RC. Ini menunda akhir perlawanan Malaysia Berjaya. Amat perlawanan di antara Temerloh RC menentang Panda RC. Dengan keputusan tidak rasmi, Temerloh RC 24, Panda RC 0.